Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua mahasiswa dan mahasiswi baru UITM Cawangan Perak Pertama sekali saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat datang kepada semua mahasiswa dan mahasiswi dan slot pada kali ini adalah berkaitan dengan taklimat Co-Curriculum Saya perkenalkan diri saya saya Muhammad Azmil bin Alias Timbalan Ketua Pegawai Co-Curriculum UITM Cawangan Perak merangkap Ketua Unit Co-Curriculum UITM Cawangan Perak. Baiklah. Untuk permulaan taklimat, saya beri penerangan bahawa ianya akan dibahagikan kepada dua sesi utama. Yang mana saya akan memulakan tentang taklimat umum dan seterusnya Puan Nur Mahanim bin Muhammad, binti Muhammad Nur akan meneruskan tentang penjelasan ataupun teknikaliti pelaksanaan Co-Curriculum. Baiklah, untuk makluman semua, apabila berada di Universiti ataupun mendaftar masuk ke program-program di bawah UITM, antara syarat penganugerahan diploma dan ijazah adalah pelibatan pelajar dalam aktiviti Co-Curriculum dan disyaratkan untuk para pelajar memenuhi tiga semester pelibatan co-curriculum. Dan saya menggalakkan sekiranya tiada permasalahan ataupun kekangan, pelajar-pelajar digalakkan untuk menghabiskan ketiga-tiga semester tersebut dalam tempoh masa yang ditetapkan. Baiklah, sebagaimana tuan-tuan ataupun saudara-saudari sedia maklum, di peringkat sekolah juga telah diadakan ataupun para pelajar perlu mengikuti aktiviti co-curriculum. Ianya sedikit berbeza di peringkat universiti kerananya, kerana para pelajar perlu mendaftar secara online sebagaimana kursus-kursus akademik yang lain. Dan walaupun jam kreditnya agak kurang berbanding akademik, tetapi pemberatnya masih lagi sama kerana ia menjadi syarat untuk pengadugaran diploma ataupun ijazah sarjana muda. Selain daripada itu, ingin saya terangkan di sini kepentingan untuk saudara-saudari melaksanakan aktiviti ataupun terlibat dengan co-curriculum. Di peringkat universiti, kami mengharapkan aktiviti-aktiviti sebegini dapat membentuk sasiah ataupun kemahiran insaniah pelajar. Ia sepatutnya bukan menjadi bebanan kepada pelajar kerana ia adalah kebanyakannya aktiviti yang dilaksanakan di luar bilik kuliah. Walau bagaimanapun, Saudara-saudari pada kali ini akan menghadapi satu norma yang baru Yang mana co-curricular akan dilaksanakan secara dua uh, kaedah. Satu secara online ataupun maya dan satu lagi akan diadakan secara berdepan ataupun face to face. Jadi, saudara-saudari tidak perlu risau kerana kami telah membuat perancangan bagaimana pelaksanaan kurikulum akan dilaksanakan. Dan seterusnya nanti Puan Nur Mahanim akan menerangkan secara lebih terperinci tentang pelaksanaan tersebut. Jadi di sini sekali lagi saya ingin tekankan. Ada setengah-setengah pelajar menganggap kurikulum ini tidak penting dan melengah-lengahkan masa untuk mengambil contoh pada semester-semester semester yang lebih tinggi. Jadi saya mengharapkan kepada saudara-saudari supaya menghabiskan kurikulum mengikut uh, pelan ataupun mengikut masa yang ditetapkan. Sehubungan dengan itu adalah menjadi tanggungjawab kami sekiranya ada permasalahan ataupun kemuskilan di peringkat saudara-saudari tentang pelaksanaan ataupun perkara-perkara yang berkaitan dengan kurikulum. Sekiranya ada masalah, boleh terus menghubungi kami melalui saya ataupun staf-staf di, di bawah unit kurikulum. Jadi itulah serba ringkas berkaitan pelaksanaan kokurikulum. Walaupun kita berada dalam norma baharu, tetapi pelaksanaan kokurikulum masih perlu diteruskan. Tahniah kerana anda semua adalah pemangkin pemulaan pelaksanaan kokurikulum yang baharu. Semoga anda terus berjaya dan selamat menjalani penghidupan sebagai mahasiswa baru UiTM Sungai Perak. Sekian terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Normahani Hanim Muhammad Noh, penolong pegawai kurikulum kanan UiTM Cawangan Perak di kampus Sri Iskandar. Ya, saudara-saudari, adik-adik pelajar baru, selamat datang ke kampus Sri Iskandar. Kampus yang cantik dan tahniah sekali lagi atas kehadiran di kampus ini. Jadi, kehadiran saya ini adalah untuk meneruskan taklimat kurikulum yang disampaikan oleh Encik Muhammad Azmil sebentar tadi terus kepada taklimat apa dimaksudkan dengan kurikulum ialah ada satu aktiviti luar yang ditetapkan oleh universiti untuk memenuhi salah satu syarat peranugerahan diploma dan juga ijazah sarjana muda maksudnya di sini adik-adik perlu menjalani latihan kurikulum serta lulus sebagai salah satu syarat untuk mendapatkan diploma ataupun ijazah sarjana muda dan Saudara-saudari wajib menjalani selama tiga semester. Okey, objektif sebagai yang pertama pendidikan. Kurikulum ni mampu menyeimbangkan dan menyeluruh supaya pelajar menjadi seorang siswazah yang lebih matang. Yang keduanya berkenaan dengan teori dan amali. Seorang pelajar itu akan lebih berkepimpinan dalam melengkapkan pelajar yang seberboleh dan berwawasan. Sifat-sifat murni yang diterapkan dalam latihan kurikulum juga adalah merangkumi nilai kerohanian, patriotik dan keusahawanan bagi membentuk generasi masyarakat yang teguh dan padu serta menjadi pemangkin kepada kemajuan negara. InsyaAllah. Dan yang terakhir sekali, dalam Kokikulum ini juga kita akan menerapkan bakat dan kemahiran saudara-saudari iaitu di mana ia, ia untuk mengisi masa senggang dengan bermakna untuk kemajuan diri, masyarakat dan negara. Apa yang kita boleh uraikan dalam objek teknik ini adalah di slide yang berikut. Okey, untuk saudara-saudari pelajar baru, saudara-saudari akan uh, ditawarkan dengan kursus-kursus beruniform yang tertera iaitu Kesatria Negara 1, Pertahanan Awam 1, Kesatria Kembara 1, Beras Band 1, Bulan Sabit Merah 1 serta Siswa Bomba Bantuan 1. Okay, apa yang berlaku sekiranya saudara-saudari memilih untuk mendaftar khusus kurikulum Kesatria Negara 1, Maka untuk semester 2 nanti saudara-saudari boleh memilih kursus pilihan lain seperti kerohanian, pembinaan diri, sukan, kesenian dan kebudayaan ataupun meneruskan kursus dalam kesatria negara 2. Tetapi sekiranya saudara-saudari memilih untuk mendaftar di kursus kurikulum pertahanan awam, kesatria kembara, brass band, bulan sabit merah dan juga siswa bomba bantuan Saudara-saudari perlu meneruskan kursus kurikulum ini di semester 2 dan juga semester ketiga. Ya, harap di sini saudara-saudari faham ya, kursus kurikulum yang ditawarkan di kampus Sri Iskandar. Okey, saya ulang, hanya untuk kesetiaan negara sahaja sekiranya saudara-saudari berminat untuk menjalani latihan kurikulum yang lain seperti kerohanian, pembinaan diri, kesenian dan kebudayaan serta sukan, saudara-saudari perlu mendaftar dalam kursus kurikulum Kesatria Negara 1. Okey, saya teruskan. Untuk proses pendaftaran tidak banyak beza dengan pendaftaran akademik ya, saudara-saudari. Okey, cara mendaftar saudara-saudari hanya perlu masuk ke link UiTM iaitu student portal masing-masing, kemudian masukkan nombor pelajar dan kata laluan. Kemudian pergi ke pendaftaran kos ataupun register kos, pilih kursus Pilih kumpulan masing-masing, kemudian selesai. Seperti di paparan ini. Okay, di paparan student portal nanti, saudara-saudari akan nampak ni ya. 1.0 register new courses ni. Okay. Kemudian kalau saudara-saudari saya ulang ya, eh, register new courses nanti akan terpapar nama dan juga kumpulan. Kumpulan khusus curriculum. Sekiranya saudara-saudari ingin menukar kursus daripada kesatria negara kepada kesatria kembara, saudara-saudari boleh ke menu 2.0 iaitu change elective. Okey, seterusnya yang ini. Okey. Untuk display group adalah untuk memilih kumpulan. Dalam satu kursus coffee club itu, kita menawarkan mungkin lebih daripada dua ataupun tiga kumpulan. Jadi, Saudara-saudari perlu memilih kumpulan yang betul dalam khusus kokikulum yang kita tawarkan. Seperti ini. Okey, untuk Kesatria Negara 1, kod khususnya adalah HBU111 dan nama kumpulan yang betul adalah BU11ADIP, ya. Selain daripada yang dipaparkan ini, saudara-saudari tidak boleh memilih untuk mendaftar dalam kumpulan tersebut. Okey. Yang berubah hanyalah kumpulan A, B, C dan seterusnya. Manakala kumpulan yang terpapak ni adalah BU11, membawa maksud HBU111. A adalah bilangan kumpulan tersebut dan DIP adalah kumpulan yang berada di kampus Sri Iskandar. Selain daripada kumpulan ini, contohnya BU11, ASKM dan sebagainya adalah bukan yang ditawarkan di kampus Sri Iskandar. Okey, untuk latihan mingguan, kita telah bahagikan untuk semester pertama, pelajar Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka untuk pelajar diploma serta keseluruhan pelajar ijazah, maksudnya kedua-dua fakulti pelajar ijazah akan menjalani latihan pada hari Isnin bermula jam 5 hingga 7 petang. Manakala pelajar diploma Fakulti Seni Bina Perancangan dan Ukur, diploma sahaja akan menjalani latihan pada hari Selasa waktu yang sama jam 5 hingga 7 petang. Manakala yang lain-lain akan mengambil hari latihan pada hari Rabu dan juga Kamis. Okey saudara-saudari, kita tidak terlepas daripada hukuman sekiranya kita tidak hadir ke latihan kurikulum. Ingat ya, sekiranya saudara-saudari tidak hadir ke latihan untuk pertama kali, unit kurikulum akan memberi peringatan lisan Sekiranya tidak hadir dua kali perjumpaan tanpa alasan munasabah, kita akan berikan peringatan kedua. Manakala tiga kali tidak hadir tanpa alasan munasabah, kita akan beri peringatan terakhir seterusnya tindakan ZZ. Untuk makluman saudara-saudari, tindakan ZZ ini akan menyebabkan saudara-saudari gagal kursus kurikulum pada semester tersebut dan perlu mengulang semula kursus yang sama di semester akan datang. Jadi apa yang perlu saudara-saudari lakukan tolong hadir ke latihan ataupun perjumpaan kurikulum tanpa gagal untuk 14 minggu. Untuk makluman saudara-saudari, untuk perjumpaan bersemuka nanti, saudara-saudari perlu mengenakan pakaian yang serupa. Bukan bermaksud mengenakan t-shirt yang sama ya, maksud saya berpewatakan sebegini, memakai pakaian sukan, memakai kad pelajar, kasut sukan, berstokin ya dan rambut bagi lelaki adalah kemas okey ini adalah pakaian semasa latihan sekiranya kita bersemuka nanti di lapangan okey ini yang telah saya maklumkan tadi untuk kita remind sekali lagi untuk diploma Fakulti Seni Lukis Seni Reka sahaja Isnin ijazah okey hari Isnin diploma Fakulti Seminar Perancangan dan Ukur pada hari Selasa. Waktu semua sama 5 hingga 7 petang. Okay, ini adalah hari latihan, tarikh-tarikh latihan sepanjang sesi akademik Oktober 2020 hingga Februari 2021. Okay, untuk 4 minggu terakhir ini, insyaAllah kita akan bersemuka untuk sesi penilaian. Sekiranya terdapat sebarang persoalan ataupun kemuskilan, sudi-sudikanlah Tangan saudara-saudari untuk scan QR code yang tertera WhatsApp untuk berhubung terus dengan pegawai kami manakala channel Telegram untuk mengetahui maklumat-maklumat terkini uh, untuk unit Kofiklem. Di sini ada tertera juga nombor-nombor telefon staf yang bertugas di unit Kofiklem untuk makluman saudara-saudari. Okay, saya panjangkan QR code ini untuk kemudahan saudara-saudari menghubungi kami. Insya-Allah kami akan balas dan kami akan bantu. okay, saudara-saudari, memandangkan ini adalah norma baru bagi kita. Itu saja daripada saya, Normahani Muhammad Nur, Penolong Pegawai Kurikulum Kanan, Unit Kurikulum Kampus Sri Iskandar, mewakili Unit Kurikulum IPTM Kampus Sri Iskandar. Kita jaga kita, stay at home. Terima kasih.